Kemudian bangsa ini mungkin lupus ataupun mengalami diaspora, penghijrahan dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Kemudian pada tahun 5000 hingga 3000 sebelum Masihi, bumi ini dikenal pasti dihuni oleh orang-orang Kan'an. Dipanggil bumi Kan'an. Penduduk dia ialah orang-orang Kan'an. Sebab tu bila Nabi Allah Ibrahim meninggalkan bumi Babylon, dia berhijrah ke bumi ini digelar sebagai tanah Kan'an, bumi Kan'an, dan orang-orangnya disebut sebagai Kan'anit. Itu 5000 hingga 3000 sebelum Masihi. Itu yang asal. Kemudian bila duduk di situ 3000 hingga 2500 sebelum Masihi, datang satu lagi bangsa juga dari ketamadunan Mesopotamia yang disebut sebagai bangsa Amorik. Bangsa Amorik dululah bangsa yang telah menjajah bumi Babylon. Selepas peristiwa Nabi Allah Ibrahim dengan Namrus tu, bila Ibrahim dah tinggalkan bumi Babylon dan Namrus pun dah mati, dah meninggal, maka kerajaan ini mula diperangi oleh dua golongan, iaitu bangsa Ilam dan bangsa Amorik. Kemudian bangsa Amorik akibat berlaku kemarau yang panjang di bumi sana, mula melakukan penghijrahan ke bumi mana? Tanah Kan'an. Jadi waktu tu ada orang Kan'an, ada orang Amorik. Dan dikatakan ada dua lagi suku, iaitu suku Yabusiyah dengan bangsa Finik. Finik ni juga disebut bangsa Fonisia. Baik. Yang penting Kan'an, Amorik, Yabusiyah. Yang betul-betul penghuni asal bumi Al-Aqsa tu bangsa Yabusiyah. Mereka ada satu kerajaan yang disebut kerajaan Yabus. Bahkan dalam sejarah mereka pernah membina hampir 119 kota. Masa mereka menetap dan menghuni di situ kerajaan Yabusiyah, orang-orang Yabus ni. Kalau Finik atau Fonisia, mereka disebut Kan'an laut. Kan'an, Amorik dengan Yabus disebut Kan'an darat. Finik atau Fonisia disebut Kan'an laut, sebab mereka duduk di persisiran Jordan Timur dengan Lubnan. Di situ ada lautan Mediterranean. Itulah dia orang-orang Fenisia yang digelar Kan'an laut. Orang-orang Fenisia inilah yang dulu mengajarkan kepada orang-orang dan manusia-manusia di tamadun Yunani purba. Yunani ada dua. Satu Yunani kuno, zaman kerajaan Mykenaya, zaman Raja Agamemnon, zaman kerajaan Troy dulu. Dulu saya pun ingat Troy itu epik, tapi tidak Troy benar-benar terbukti kewujudan dia. Satu zaman Yunani kuno. Bila Mykenaya mula berpindah ke arah utara, dan ada sebahagian besar ahli-ahli sejarah menganggap orang-orang Mykenaya ini adalah asal-usul bangsa Etruskan, keturunan-keturunan orang-orang Itali. Jadi mari situ orang-orang Dorian. Orang-orang Dorian inilah yang baru jadi Yunani purba. Yang ni tak tahu apa. Orang-orang Fonisia lah yang pada masa tu digelar sebagai the greatest maritime. Orang yang cekap melayarkan perahu-perahu dan kapal mereka di lautan, berhijrah ke sini dan mengajarkan mereka. Lepas tu barulah 800 hingga 500 masih baru keluar nama-nama seperti Socrates, Aristotle, Plato tu barulah tu. Siapa yang menghidupkan tamadun mereka? Orang-orang Fonisia. Baca sejarah. Jadi duduk di situlah. Bila duduk di situ 1300 sebelum Masihi, datanglah orang-orang Filistin. Kita sebutlah ni Palestin. Bangsa ni disebut bangsa Filistin daripada pergunungan Ker dengan laut Aegean.
Lautan Mediterranean, semenanjung Balkan dan Anatolia, disebut Asia Kecil. Kalau kita belajar buku sejarah dulu, dia sebut Transaxonia. Marilah geng Filistin duduk di sini. Itulah kelompok-kelompok awal yang ada. Barulah mari Nabi Allah Ibrahim. Ibrahim pun duduk di situ sekali dengan orang Kan'an ada, orang Amorik pun ada, orang Yabus pun ada, orang Fonisia pun ada, orang Filistin pun ada. Lalu beranak pinak. Ringkas cerita, isteri kedua dengan anak Ismail dihantar ke Mekah. Isteri tua, anak dia Nabi Allah Ishak duduk di bumi ni lah. Sebab tu kita baca sirah, bangsa kaum Nabi Allah Ishak ialah bangsa Kan'an. Sebab dia duduk di bumi Kan'an. Jadi merebaklah keturunan mereka sampai Nabi Allah Ishak, sampai Nabi Allah Yaqub, sampai Nabi Allah Yusuf. Mereka duduk di sini. Mereka asal bukan di sini, mereka menumpang di sini. Ingat cerita ni.